Khalif kena tolong Angah dengan Along. Dah sampai masanya Khalif ambil tempat dalam keluarga ni. Tapi bah, tapi apa sial? Kau tak boleh ke fikir pasal family kejap? Selama mana abah pungut anak sial macam kau? Along! You haven't told them about the scholarship. The family you. If you keep everything from them, nanti benda akan jadi lagi teruk. For whatever it's worth, you and me, none of this was fake. Khalif ingat abah suka hidup macam ni. 20 tahun kena kejar dengan polis. Pindah landa, menyuruh sana, menyuruh sini. Sebab tak nak masuk ke dalam. 总之我就是不喜欢你掺他啦。如果不是关心你，我才懒得讲你呢。关心？你为什么突然间关心我？ Ini kedai emas yang Khalif kena langgar besok. Hey, mama tau. Khalif, dalam banyak barang kau boleh curi, kau curi aku punya. You fire kedai emas, langgar, langgar pasu cabut.